Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata beliau bersetuju untuk meletakkan perkara berkaitan hal ehwal pembangunan Bumiputera di bawah Perdana Menteri. Muhyiddin berkata beliau setuju dengan satu daripada resolusi Kongres Ekonomi Bumiputera 1 untuk meletakkan perkara berkaitan hal ehwal Bumiputera di bawah Perdana Menteri. Katanya beliau memberi jaminan segala resolusi di bawah Kongres Ekonomi Bumiputera 1 akan diberi perhatian dan mana yang wajar akan dilaksanakan. Saya bagi jaminan bahawa apa saja yang telah pun diresolusikan dan diputuskan, ini akan kita halusi dan insyaAllah mana yang wajar akan kita laksanakan seberapa segeranya. Sekarang saya nak umumkan saya bersetuju satu benda resolusi tadi untuk meletakkan urusan hal ehwal pembangunan Bumiputera ini bawah Perdana Menteri. Ini tak ada dalam teks asal saya. Kita mesti sedar bahawa mahu tidak mahu kaum Bumiputera mestilah bergerak seiring dengan perkembangan ekonomi dunia yang terkini. Maksudlah untuk merangka dan juga untuk mewujudkan ekosistem Bumiputera yang lebih positif, berdaya saing dan kompetitif dalam arus teknologi yang kita tahu berkembang dengan begitu pesatnya sekarang ini. Kita tak boleh lagi berada di takuk yang lama dan kita perlu mengharungi norma baru ini apatah lagi dalam keadaan ekonomi yang semakin mencabar susulan daripada wabak COVID-19. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan Kongres Ekonomi Bumiputera 1 di Kuala Lumpur pada Khamis. Muhyiddin berkata Kerajaan Perikatan Nasional atau PN masih teguh untuk melaksanakan agenda Bumiputera. Ia termasuk memperkasakan modal insan dan meningkatkan penyertaan Bumiputera dalam semua sektor ekonomi. Para hadirin yang dimuliakan, tidak manis.